السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah 'alaina bima'rifatil ilmi wa sahil akhlaqana bil hilm waj'alna ja mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha. وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد الحمد لله مسلمين مسلمات yang mengikuti live kuliah Maghrib bulanan kita pada malam ini yang dianjurkan oleh Surau Al Ikhlas Bukit Jelutong Shah Al Alam menggunakan kitab Kekeliruan Umat inilah jawapannya susunan Al Fadhil Ustaz Muhaddir bin Haji Jol Hafizahullah taala wa nafa'na bihi wa bi fid daraini amin Uh, moga-moga insya-Allah uh, kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik di dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fiddin Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia itu kebaikan, nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama buistu liutammima makarimal akhlak. Hanya senyanya saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan Akhlak. Alhamdulillah malam ni insyaallah kita akan menyambung uh, pengajian kita menggunakan kitab kekeliruan umat. inilah jawapannya. kita sampai ke muka surat 114 ya iaitu yang versi cetakan lama saya tak pasti kalau versi cetakan baru tu biasanya ada perubahan muka surat tapi kita masih membincangkan tentang masalah akidah ya uh, bab yang ketujuh kekeliruan-kekeliruan yang berkaitan dengan akidah. Kita masuk kepada subtopik yang keenam iaitu tentang hadis jariah. Ha, jadi hadis jariah ini uh, menjadi punca kekeliruan eh, di kalangan umat Islam kerana sebahagian umat Islam menjadikan hadis jariah ini sebagai dalil untuk mereka percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bertempat di suatu tempat iaitu di langit. Ha, mereka menjadikan hadis ini sebagai dalil untuk mengatakan bahawa Allah Ta'ala bertempat di langit. Ya, jadi inilah tujuan Ustaz Mahathir masukkan tajuk ini di dalam kitab beliau. Moga-moga kekeliruan berkaitan dengan isu ini dapat dileraikan. Okay. Soalan, apakah itu hadis jariah? Ya? Jariah ni asalnya daripada perkataan jaro yajri. Jariah itu asalnya bermakna sesuatu yang bergerak, sesuatu yang berlari atau sesuatu yang mengalir. Eh. Sebab itu kita panggil sadaqah jariah. Iza ma tabnu adam in kota'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariah. Apabila meninggal apabila mati seorang anak Adam itu maka terputuslah amalannya kecuali dari tiga. Salah satu daripada yang tiga itu adalah sedekah jariah. Yang ini sedekah yang terus mengalir pahalanya itu walaupun orang itu telah meninggal dunia berbanding dengan Uh, sedekah yang one off eh ha, misalnya kita belanja kawan kita makan itu sedekah dapat pahala tapi setakat itulah tapi kalau kita sedekah untuk pembinaan sekolah misalnya untuk pembinaan masjid untuk pembinaan hospital jalan raya dan sebagainya maka selagi mana uh, ap, apa tu masjid ataupun sekolah atau jalan raya tadi atau hospital tadi digunakan dimanfaatkan maka selagi itulah pahala tadi jari ya, bergerak mengalir masuk dalam eh uh, pekiraan amal soleh orang berkenaan. Itu makna jariah. Tapi yang dimasukkan jariah di sini bukannya itu, bukan maksudnya uh, mengalir, tetapi yang dimasukkan dengan jariah di sini uh, adalah uh, hamba perempuan. Ya. Uh, hamba sahaya perempuan. Biasanya kalau yang lelaki dipanggil ulam ya. Uh, budak hamba. Kalau yang uh, hamba perempuan dipanggil jariah. Di zaman kita sudah tidak apa praktikan perhambaan dalam bentuk yang pernah wujud satu masa dahulu termasuk ketika Nabi saw diutuskan kepada umat pada masa itu amalan perhambaan itu masih berlaku bahawa Islam mengatur ada hukum hakam yang bersangkut paut dengan hamba jadi walaupun hamba itu milik tuan dia tuan dia berhak untuk menyuruh hamba dia itu melakukan sesuatu pekerjaan bahkan uh, kalau hamba wanita tuan dia berhak untuk menggauli hamba tersebut. Ha jadi tapi dalam Islam uh, salah satu amalan yang digalakkan adalah memerdekakan hamba tu. Uh, tidak lagi dia tu kekal sebagai hamba uh, dimerdekakan dengan beberapa jalan. Jadi dalam uh, kisah hadis jariah ini jawapan ya. Uh, soalan dia apakah itu hadis jariah? Jawapan ia adalah hadis riwayat Imam Muslim ya. Ini hadis sahih ya, bukan hadis dhaif atau maudhu bukan ya. ia adalah hadis yang sahih. yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimallahu taala iaitu merujuk kepada seorang jariah iaitu seorang budak atau hamba perempuan milik seorang sahabat iaitu Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu yang mana Rasulullah SAW bertanya kepada hamba perempuan ini tentang soal keimanan Sebelum dia dimerdekakan. Eh. Kerana, dalam kisah itu, uh, Muawiyah bin Al-Hakam as sulami uh, uh, bin Al-Hakam as sulami uh, beliau oleh salah satu sebab mungkin merasa marah eh, kalau tidak silap saya dalam kisah itu kerana amba perempuan ini dia menjaga kambing eh, bagi tuan dia. Tetapi, entah macam mana se seekor kambing itu dimakan oleh serigala. Jadi, tuan dia rasa marah lah. dia rasa macam pekerja dia ni, staff dia ataupun hamba dia ni cuai. Jadi dia dia pukul ya atau dia tempeling. Jadi lepas tu dia rasa menyesal ya, kerana dalam Islam walaupun hamba itu milik tuan tapi dia perlu dilayan dengan baik. Bukanlah mentang-mentang dia hamba maka boleh pelakukan sesuka hati ya, pukul dan sebagainya. Tidak. Jadi dia rasa menyesal dan dia berniat kan? kalaulah hamba ini adalah seorang yang beriman saya itu mahu memerdekakan dia. Uh, supaya uh, macam seolah-olahnya menebus kesalahan. Tapi dia berfikir kalau hamba itu orang yang beriman. Maka, bila disampaikan di, hasrat itu kepada Rasulullah SAW, jadi Rasulullah SAW kata, bawa lah hamba itu ke, ke depan Nabi SAW. Lalu, Nabi SAW bertanya kepada jariah tadi, kepada hamba wanita tadi, Aynallah. Uh, Aynallah ini kalau kita terjemah dalam bahasa Melayu, terjemahannya adalah di mana Allah. Lalu jariah itu menjawab fis sama di langit. Dan ada lagi ya soalan man ana Nabi Sallallahu bertanya saya siapa? Lalu jariah itu menjawab antar Rasulullah kamu adalah utusan Allah. jadi Nabi Sallallahu lalu mengisyaratkan kepada sahabat baginda yang tuan punya hamba tadi abtiqha fa innaha mu'minah. Nah merdekakan dia kerana sesungguhnya dia adalah seorang perempuan yang beriman. Sebab tadi dia kata kalau hamba dia tu orang yang beriman, dia nak merdeka. Jadi Nabi Sallam confirmkan bahawa hambanya itu adalah seorang yang beriman, maka merdekakanlah dia. Jadi di situlah datangnya kekeliruan. Kerana kalau lihat kepada zahir hadis ini, berarti betullah jawapan hamba wanita tadi bahawa Allah di langit. Kalau salah, tentulah Nabi Sallam tidak mengatakan fa mu'minah kerana sesungguhnya dia orang yang beriman berarti mengatakan Allah di langit itu adalah kata-kata orang yang beriman jadi kata mereka inilah dalil bahawa Allah Taala bertempat dan tempat Allah itu adalah di langit sebagaimana yang dijawab oleh wanita tadi fis sama baik jadi dalam memahami hadis ini kita perlu memahaminya mengikut huraian ha, para alim ulama kerana para alim ulama inilah mereka itu memahami uh, maksud uh, sesuatu hadis itu dengan kefahaman yang tidak bercanggah dengan hadis yang lain, dengan kefahaman yang tidak bercanggah dengan uh, hadis uh, ataupun ayat Al-Quran yang berkaitan, lebih-lebih ya, lagi ayat-ayat yang muhkamat. Jadi, ini adalah uh, kepakaran uh, para alim ulama. Kerana kalau setiap uh, hadis ataupun ayat suci Al-Quran, ingin difahami dengan makna yang zahir semata-mata, maka itu akan membawa kepada seolah-olahnya satu ayat Quran bercanggah dengan ayat Quran yang lain. Ataupun satu hadis bercanggah dengan ayat Quran. Atau satu hadis bercanggah dengan hadis yang lain. Ha, kerana itu, kenalah uh, ayat Al-Quran ataupun hadis itu difahami secara konteksual. Ha, bukan secara tekstual, secara zahir, ha, literal semata-mata. Tapi kena lihat juga konteks ha, hadis itu Uh, di dituturkan atau berlaku. Baik. Yang pertama, bila seseorang itu ingin berkeyakinan, ingin berakidah bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bertempat dan tempat Allah itu adalah di langit dan menjadikan hadis ini sebagai dalil, uh, di situ kita kena faham bahawa kedudukan itu tidak tepat. Uh, walaupun hadis ini hadis yang sahih. Kenapa? Kerana dalam bab akidah, akidah itu dia adalah satu keyakinan. Dia bukan sesuatu yang hanya sekadar sangkaan. Hatta bukan hanya sekadar rola batu zon, berat sangka, tidak. Dia adalah sesuatu yang yakin, yang tidak ada keraguan langsung. Itu adalah standard yang ada dalam akidah. Berbeza dengan standard yang ada di dalam ibadah, Aa, ataupun di dalam amalan itu boleh beramal berdasarkan ghalabatu zann berdasarkan berat sangkaan tetapi kalau dalam uh, konteks apa tu uh, akidah dia mesti standard yakin maka bila kita faham bahawa akidah itu standardnya mesti yakin tidak memadai dengan ghalabatu zann tidak memadai dengan uh, sekadar uh, apa tu berat sangka, kalau batu zon tu berat sangkaan, maka dalil yang menunjukkan kepada akidah juga mesti standardnya adalah yang yakin. Ha, jadi, apa masalah? Kan hadis ini hadis sahih, betul. Tetapi, dari dia ada du, daripada dua sudut, ya. nak kata yakin ataupun ada keraguan itu, dilihat daripada dua sudut. Pertama, sudut yang dipanggil as-subut. Adakah yakin sesuatu hadis itu memang daripada Nabi SAW alaihi wasallam ataupun tidak. Ha itu dipanggil as-subut. Yang kedua daripada minhais adillah. Lah. Dari segi lafaz itu menunjukkan kepada makna. Saya ulang ya. Eh. Ha ada dua sudut yang dilihat dalam nak menentukan sama ada sesuatu dalil itu standardnya adalah standard yang yakin ataupun sekadar standard yang zonni, ada keraguan dilihat daripada sudut thubut iaitu adakah sabit ianya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua dilihat daripada sudut dilalah. Ha, lafaz dalam hadis tu menunjukkan kepada maknanya itu jelas ke atau ada keraguan. Ha, itu maksudnya. Jadi daripada sudut subut memang hadis ini hadis sahih tetapi hadis sahih yang diriwayat secara ahad. Diriwayat oleh bilangan perawi yang yang tidak sampai kepada bilangan mutawatir maka dia masih dipanggil zonni. Nah, walaupun zonnya itu tidak banyak, sebab itulah kita masih wajib eh, beramal dengan hadis yang sahih. Tapi di sini bukan konteks beramal. Eh. Di sini konteks adalah akidah. Maka dia kena perlu kepada hadis yang, kalau dari segi subut, kenalah yang mutawatir. Yang sampai level yakin itu daripada Nabi SAW. Itu yang daripada sudut yang pertama daripada sudut yang kedua dilalahnya juga ada keraguan ha, apa yang dimaksudkan dengan aina Allah itu yang pertama yang kedua apa yang dimaksudkan dengan fis sama ya jadi bila ada tashabuh, ada keraguan maka tidak dijadikan dalil dalam akidah kerana dalil dalam akidah tu dia mesti muhkam ya dia mesti jelas itu menunjukkan kepada makna kalau ada keraguan adakah maknanya ini adakah maknanya itu maka ia tidak dijadikan dalil di dalam perkara akidah ya tidak tidak menafikan penilaian sahih yang yang dibuat oleh al-Imam Muslim rahimahullah taala terhadap hadis ini tetapi mengangkat hadis ini kepada, sebagai dalil akidah ada masalah kerana dia masih lagi dari segi subut ada zon ada ada sedikit keraguan uh, kerana hadisnya ahad ya bukan mutawatir yang kedua daripada sudut dilalah itu kerana dia adalah satu orang kita panggil hadis ini muqtarib. Isi kandungannya itu tak sama dengan yang diriwayatkan oleh perawi-perawi lain yang juga siqah. Jadi perawi yang meriwayatkan hadis ini siqah, tapi isi kandungan hadisnya itu tidak sama sebagaimana yang riwayat oleh perawi-perawi yang lain, tidak ada lafaz aina Allah tadi. Tidak ada di mana Allah. cuma ditanya adakah kamu itu menyaksikan tiada tuhan melainkan Allah Adakah kamu menyaksikan bahawa aku adalah Rasulullah? Uh, tidak ada lafaz uh, Ainullah. Jadi, di sinilah sesetengah orang, dia, uh, dia tidak faham konteks eh, kejadian itu. Dia kata, apa salahnya? Kalau saya tanya Sebab uh, Sebabkan sekarang, sesetengah orang dijadikan macam satu slogan ataupun macam sesuatu perkara yang diwar-war ke sana kemari, uh, ceramah ataupun jumpa, berdakwah dengan orang, Ha, antara soalan yang dia akan tanya adalah aina Allah, Allah di mana? Ha, jadi kalau orang itu jawab uh, Allah tidak bertempat Salah kata dia Tak betul, kamu kena betulkan balik akidah kamu Tak betul kalau kamu kata Allah tidak bertempat Kamu kena kata Allah itu adalah bertempat di langit ha, Kerana apa? Kerana bila Rasulullah SAW bertanya kepada hamba wanita Maka hamba wanita itu menjawab Fissamak dan Nabi SAW alaihi wasallam mengakui kalau dia itu adalah orang yang beriman. Berarti mengatakan Allah fi samaa itu adalah kata-kata orang yang beriman. Ha, jadi di sini kita kena jelaskan ya. Yang pertama kena faham konteks bahawa Nabi SAW alaihi wasallam berdakwah tauhid. Nabi tidak tanya aina Allah. Tidak sebagaimana kamu buat, kamu ke sana kemari bertanya orang aina Allah. Nabi SAW alaihi wasallam hanya dalam kejadian ini saja. Ha, kejadian pun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bercakap dengan satu orang budak perempuan hamba yang mana kita akan lihat bagaimana ulama memahami konteks pertanyaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tadi. Bukanlah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ke sana kemari bila suruh orang masuk Islam Nabi tanya aina Allah ataupun Nabi ajar kamu nak masuk Islam kamu kena menyaksikan bahawa Allah itu bertempat di langit. Ha jadi tidak begitu. Tidak tidak ada kejadian begitu. Ha Nabi SAW kan berdakwah kesana kemari, menyuruh orang-orang uh, yang belum Islam, supaya mereka masuk Islam. Tapi tidak ada Nabi SAW berdakwah, uh, sama ada Nabi tanya, uh, Aina Allah, lepas Nabi uh, uh, ajar, uh, kamu nak masuk Islam, kamu kena menyaksikan bahawa Allah itu bertempat di langit. Tidak ada. Yang ada adalah, dalam dakwah dalam da Nabi SAW, Nabi akan menyuruh orang yang, nabi dakwah itu supaya mengatakan asyhadu alla ilaha illallah menyaksikan tidak ada tuhan melainkan Allah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dan aku menyaksikan bahawa Muhammad itu adalah utusan Allah. Ha, jadi bila uh, begitu berarti ya uh, hadis yang ini walaupun sahih isi kandungannya itu tidak selari dengan hadis-hadis sahih yang lain. Ia jelas menunjukkan bahawa di dalam seseorang itu dikira masuk Islam dia bukan menyaksikan bahawa Allah di langit tetapi dia menyaksikan bahawa tiada tuhan melainkan Allah dan uh, Nabi Muhammad adalah utusan Allah itu yang ke sana kemari dia ya, dakwah oleh Nabi SAW, dan itulah yang ke sana kemari didakwah oleh umat Islam ya. sepanjang zaman adalah menyuruh orang kepada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tidak menyeru orang supaya mengatakan Allah bertempat di langit atau Allah bertempat di atas arash. Tidak demikian. Da'wah Nabi SAW. Baik, jadi kalau begitu bagaimana kita nak faham hadis ini yang zahirnya seolah-olah Allah itu berada di, di langit. Ha, jadi kita lihat ya. Ha, apakah pendapat mahadisin tentang hadis jariah ini? Jawapan. Hadis tersebut ya, eh, secara detail ialah Al-Mu'awiyata bin Al-Hakamis Sulami Qala kanat li jariyatun Tera'a li Ha, daripada Muawiyah bin al-Hakam As-Sulami bila menceritakan bahawa saya pernah mempunyai seorang hamba wanita yang dia ni bertugas menjaga menggembala kambing buat saya. Ha, berkhidmat untuk saya jaga kambing. Ah ha, kultu dan saya berkata kepada Rasulullah Sallam afala tikuha. Ah ha, elok tak kalau saya tu merdekakan hamba ini? Kuala itini biha. Jadi Nabi Sallam respon kepada pertanyaan tadi ah ha, bak bak mai uh, budak perempuan tu uh, ke depan saya bawa bawa jumpa saya fa ataituhu biha lalu saya bawa lah hamba perempuan tu berjumpa dengan nabi SAW. alaihi wasallam fa qala laha lalu nabi SAW bertanya kepada hamba perempuan tadi aina allah ha, terjemahannya jelas di mana allah qala ha, itu terjemahannya huraiannya nanti kita akan lihat bagaimana ulama-ulama mensyarahkan uh, hadis ini qalat fis sama Lalu uh, hamba wanita tadi menjawab zahir ya terjemahan daripada uh, perkataan ini adalah di langit. Lalu Nabi Sallam bertanya, "Man ana? Aku ni siapa?" Qalat anta Rasulullah. kamu adalah Rasulullah. Qala a'tikha. Lalu Nabi Sallam bersabda, "Merdekakanlah dia fa innaha mu'minatun." Kerana dia adalah seorang hamba wanita yang beriman. Jadi cuba lihat keterangan sebagai muhadisin mereka tidak menerima hadis ini sebagai dalil sebab dia ada disiplin ilmu ya. dia bukan kita kata ah oh, saya beramal dengan hadis tanpa kita mengikut disiplin ilmu berinteraksi dengan sumber hukum dan apatah lagi sumber akidah jadi dalam disiplin ilmu kita dah sebutkan tadi untuk sesuatu dalil itu dijadikan sebagai sandaran dalam bab akidah mestilah dalil itu standardnya qat'i ya, yakin bukan sekadar standard wala batu zon Berat sangkaan tidak dia mesti standard yakin kerana akidah itu sendiri standardnya adalah yakin. Ha, jadi setengah ahli hadis dia mengkritik kepada kedudukan hadis itu sendiri. Dia dia tidak lagi melihat kepada isi hadis tapi mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis yang muttarib iaitu hadis yang diriwayatkan dengan uh, lafaz uh, matan yang berbeza dan saling bertetangan. Jadi menyebabkan isinya itu menjadi daif. Ya. Kalau dari segi kualiti uh, perawinya, sifat-sifat uh, perawinya, bersambung sanatnya tidak terputus, maka pada sudut penilaian itu, secara teknikalnya sudah sahih. Tetapi bila ada unsur iltirab, maka dia jadi ada kelemahan di situ. Sehingga tidak boleh dijadikan dalil dalam bak akidah. Kerana hadis-hadis uh, yang direwat oleh perawi-perawi lain yang juga siqah, tidak ada yang dikatakan Ainallah tadi. Jadi, tak sama dengan perawi-perawi lain yang juga siqah atau lebih siqah lagi. Jadi, kalau dalam bak akidah, kedudukan hadis yang mutarib sebegitu, tidak akan dijadikan dalil dalam perkara akidah. Sebagian yang lain pula menganggapnya sahih. Maknanya dia tak kritik. Okey, bab itirab tu diketepikan dahulu. Ya, maknanya kita anggap sajalah hadis itu sahih. Namun hadis ini, ya, di sekarang ini ada dua pendekatan. Satu pendekatan melihat pada kekuatan hadis. Satu mengatakan hadis ini mutorib, jadi tidak kuat untuk dijadikan dalil dalam isu ini. Yang kedua dia melihat kepada isi hadis. Yaitu uh, uh, hadis sahih tak ada masalah. Namun hadis ini bukan bermaksud literalnya Allah itu mendiami langit. Allah bertempat di langit. Tetapi, berceritakan tentang kedudukan Allah yang sangat tinggi dan mulia. Ha, kerana, istilah fis ini boleh dengan makna zahir, tempat itu, langit. Boleh juga dengan makna kedudukan yang tinggi, yang mulia. Juga digunakan istilah as sama ataupun sumu. Eh. Ha, kalau dalam bahasa Arab sekarang ini, kalau merujuk kepada kerabat-kerabat diraja misalnya, dia akan sebut sumu ul-amir. Ha, sumu, eh, maknanya yang tinggi. Bukan berarti dia duduk di langit. Tetapi, uh, asama As ini menunjukkan kepada ketinggian ke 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 darajah. Ini yang disebut oleh Al Imam An Nawawi, rahmatullah taala. Uh, kita sedia maklum bahawa Al Imam An Nawawi, rahmatullah taala, seorang ulama yang sangat alim, yang sangat pakar, dan beliau adalah salah seorang yang mensyarahkan hadis-hadis ya, yang ada dalam Sahih Muslim itu disyarahkan maknanya oleh Imam Nawawi, rahmatullah taala. Dan syarah Imam Nawawi terhadap hadis hadis sahih Muslim ini dianggap antara uh, syarah yang yang terbaik ya uh, antara syarah yang terbaik. Jadi macam mana Imam Nawawi mensyarahkan hadis ini? Hadis ini ada dalam sahih Muslim. Kata Imam Nawawi rahmallahu taala, qawlu ayna Allah atauul qawlu sallallahu alaihi wasallam Allah su'alun 'anil makanati la 'anil makan Ha, jelas, ya. Imam Nawawi mensyarahkan hadis itu dengan jelas bahawa sabda Nabi SAW Ainallah, yang kalau kita terjemah berbakna -ber Allah di mana atau di mana Allah, adalah soalan tentang kedudukan ketinggian darajah Allah Ta'ala. Bukan bertanya tentang uh, tempat. Ini kita boleh faham dalam konteks kalau kita faham bahawa Nabi SAW sedang berkomunikasi dengan seorang hamba. Maknanya, uh, a simple layman, uh, orang yang yang sangat simple, bukan orang yang educated, bukan orang yang terpelajar. Jadi, dalam keadaan orang yang macam itu, yang sekadar kerjanya, kedudukannya hanya sebagai seorang hamba, maka dia boleh tahu bahawa ada yang menyembah berhala dan ada yang menyembah Allah. Dan berhala itu jelaslah tempatnya di bumi, di atas muka bumi ini. Di zaman Nabi SAW, bahkan berhala-berhala itu dibina, diletakkan di sekeliling Kaabah. Jadi, Uh, nak pastikan dia ni orang beriman ataupun tidak, kalau dia kata uh, Tuhan itu di bumi, uh, maknanya boleh kita fahami bahawa dia itu adalah orang yang menyembah berhala. Tapi bila dia jawab fis sama, uh, dia berkata dia bercakap tentang Tuhan yang maha agung, yang maha tinggi. Bukan berhala-berhala ciptaan manusia. Sebab itu, kalau kita kombinkan dengan kefahaman yang lain, kenapa tidak pernah dengan orang lain Nabi SAW berkata begitu? Ha, kenapa Nabi Sallam bila berdakwah ke sana kemari menyeru orang ni selalu Nabi Sallam, akan kata uh, apa tu aslim taslam ha, aslim taslam ha, masuk Islamlah nanti kamu akan selamat ha, dan bila orang itu telah uh, terbuka hati untuk uh, masuk Islam Adakah Nabi Sallam kata, okay, sekarang ni kamu nak masuk Islam, kamu kena menyaksikan bahawa Allah Taala itu bertempat di langit. Tidak ada. Ha, ceklah ha, dalam ribuan ribuan hadis yang ada di dalam uh, Sunan Sita, ya, yang ada dalam kitab uh, Al Muwatta, yang ada dalam kitab-kitab hadis yang lain, kitab uh, apa tu, Musnad Imam Ahmad. Apalah. Ha, tidak ada Nabi Sallam bila nak mengislamkan Uh, satu orang, Nabi kata, ah kamu nak masuk Islam? Ah, bagus. Ah, sekarang kamu kena menyaksikan bahawa Allah itu bertempat di langit. Tidak ada. Uh, yang Nabi SAW uh, jadikan sebagai uh, perpindahan seseorang daripada kekufuran uh, menjadi orang Islam adalah kalimah La ilaha illallah dikombinasikan dengan Muhammadur Rasulullah tidak ada masuk Islam dengan mengatakan Allah fi sama. Jadi ini adalah satu kes yang terpencil yang kita kata uh, a very isolated case yang mana Nabi Sallallahu menggunakan uslub ainallah kepada seorang hamba perempuan. Dan bahkan bukan itu sahaja Nabi Sallallahu uh, tak tak akutkan lagi maksudnya Nabi Sallallahu uh, pastikan lagi dengan soalan seterusnya man ana Uh, saya ni siapa? Jadi bila uh, hamba perempuan tu jawab Rasulullah antara Rasulullah kamu ni adalah utusan Allah. Ah uh, mana confirm ya. Eh? Dia ni adalah uh, seorang hamba yang beriman. Dia mungkin tidak mampu untuk uh, menzahirkan keimanan dia tu dengan bahasa yang yang lebih canggih, yang lebih nampak terpelajar tapi sudah memadai dengan jawapan yang diberikan itu untuk Nabi Sallam memahami bahawa dia ini adalah orang yang beriman ya, dengan kerasulan Nabi Sallam dan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah kata Imam Nawawi rahmatullah Taala. Kauluhu aina Allah soalun anil maka Ya. Jadi kalau kod nak marah pun tak setuju pun tidak perlu sangat emosi ya kerana ini perbincangan ilmiah yang kata begitu bukan Ustaz Engku. Ustaz Engku ni siapa sangat. Ya. Hanya Ustaz kecil-kecil saja. ilmu pun tak banyak. Ya, lebih banyak yang tak tahu daripada yang tahu. Tapi Ustaz Engku ni menceritakan, menakalkan apa yang diterangkan oleh Imam Nawawi rahmatullah ta'ala. Imam Nawawi rahmatullah ta'ala ni adalah satu orang ulama' yang begitu hebat kawan memang memang sokonglah memang angkatlah memang pujilah bahkan lawan yang tidak sama pandangan dengan Imam Nawawi pun masih mengakui kalau Imam Nawawi ni satu orang tokoh yang hebat masih memuji-muji ya uh, me -me mengangkat ya uh, Allah Subhanahu uh, mengangkat uh, Imam Nawawi rahmalah taala ni sebagai orang yang ulama yang uh, ahlullah uh, ulama yang betul-betul ikhlas uh, berjuang kerana Allah taala ini kehebatan ya Imam Nawawi rahmatullah taala yang jarang ada pada orang lain disegani ya, oleh orang yang sama aliran pemikiran dengan beliau dan juga disegani ya, oleh mereka yang tidak ya, sama aliran pemikiran dengan beliau menghormati. Jadi sekurang-kurangnya kalau kita kata kita ada pendirian yang berbeza ya, kita jangan memandang lekeh ya kepada ya, pendirian yang mengatakan bahawa pertanyaan itu adalah anil makanah tentang kedudukan ya, bukan tentang tempat soalan ayna Allah berarti apakah iktiqat kamu tentang keagungan Allah manakala jawapannya fis sama mempunyai makna bahawa darajat dan kedudukan Allah Taala itu sangat tinggi tidak boleh diyakini bahawa Rasulullah SAW bertanya kepada budak perempuan tersebut tentang tempat Allah. Juga tidak boleh diyakini bahawa budak perempuan itu bermaksud Allah mendiami langit. Ha, kerana menetapkan Allah di langit bermaksud menempatkan Allah di sesuatu tempat. Menam, ma, kita tidak ada khilaf. ya, Kita tidak ada ke, keraguan bahawa langit adalah makhluk Allah. Jelas ha, kalau tolak kata langit makhluk Allah, ia jadi kafir lah. Pertama, berarti ada sesuatu yang bukan Allah ciptakan. Ha, jadi itu sudah membawa kepada kesyirikan. Yang kedua jelas dalam ayat Quran juga dalam hadis hadis Nabi SAW bahawa Allah menciptakan langit. Kalau sama watiwal arda Allah menciptakan langit dan juga bumi. Jadi tidak ada keraguan langsung bagi orang Islam bahawa langit adalah makhluk. Maka mengatakan Allah berada di langit berarti mengatakan Allah itu berada pada makhluk dia. So apa masalah? Memang masalah. Kali perkara itu mustahil. Dan perkara itu pun sebenarnya golongan-golongan yang mengatakan Allah bertempat di langit. Kalau cuba kita perhatikan, sebenarnya mereka masih ada persamaan dengan kita. Golongan yang nak mengatakan Allah itu bertempat di langit, daripada sudut mereka juga menolak akidah menempatkan Tuhan pada makhluk. kalau kita tanya pada mereka, kamu terima tidak akidah Al-Hulul wal-Ittihad? Untuk yang tahulah kalau yang dia berpegang Allah di langit tapi dia pun tak tak faham sangat perbincangan-perbincangan ilmiah itu mungkin ha, apa dia dia pun tak tahu al-hulul wal ittihad ya tetapi kalau yang dia tahulah ya dia, dia berpegang Allah bertempat di langit tapi dia tahu perbincangan-perbincangan tentang akidah jadi kalau kita tanya kepada dia kamu boleh terima tidak akidah al-hulul wal ittihad al-hulul makna Allah tu bertempat pada makhluk dia al ittihad berarti lebih parah lagi. Allah tu menyatu dengan makhluk. Ha, jadi, dia akan kata tak betul. Ini akidah yang batil. Ini akidah yang kufur. Al-Hulul wal ittihad ni akidah yang kufur. Dan bahkan, ini biasanya disukai oleh orang-orang yang nak, nak bawa ajaran sesat. Ha, dia nanti akan kata, Allah masuk dalam diri dia. Ha, jadi, yang bercakap tu bukan dia sebenarnya. Ha, masa kamu dengar saya bercakap tu, kata dia, ha, sebenarnya, Allah yang bercakap. Ha, orang ajaran sesat sukalah ha, bawa benda macam itu supaya orang ikut dia. Ha, atau lebih parah lagi, dia kata diri dia tu dah menyatu dengan Allah dah. Ha, Allah dan diri dia bersatu sebagai satu entiti. Jadi kedua-dua bentuk akidah ini, Al-Hulul dan juga al ithihad adalah akidah yang yang kufur. Dan mereka juga kata benda yang sama. Ha, saya memang perhatikan mereka juga ber, berpegang sama macam kita. Tahu tak Al-Hulul dan al ithihad tapi somehow mungkin kerana terpengaruh dengan uh, pendekatan zahiri tadi pendekatan uh, yang literalist tadi uh, dalam bab ini mereka boleh terima pula Allah berada uh, di langit bahkan uh, lebih parah lagi yang ini memang langsung tidak ada dalil tapi ini hanya akal-akalan mereka mereka kata kalau Allah berkehendak Allah boleh bertempat di atas sayap nyamuk sayap nyamuk tu besar mana nah tapi kata dia kalau Allah berkehendak boleh saja Allah bertempat, jangankan di langit, bahkan di sayap nyamuk juga Allah boleh bertempat. Ini batil. Ini selain tidak ada dalil, ini jelas me, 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 menetapkan bagi Allah sesuatu yang mustahil. Memang Allah Maha berkuasa. Kita tidak nafikan, itu i'tikad orang-orang yang beriman, Allah Maha berkuasa itu ada sifat kudrah. Tetapi kena faham, bahawa yang bila kita berbincang tentang kuasa Allah adalah berkaitan dengan perkara yang tidak mustahil, perkara yang mungkin sahaja. Ha, tidak ada kena mengena kuasa Allah tu dengan perkara yang mustahil. Sebab itu tak boleh orang tu kata oleh kerana Allah Taala Maha berkuasa, maka kalau Allah berkehendak, Allah berkuasa menciptakan anak Allah. Ha, kalau Allah Taala berkehendak, Allah Taala berkuasa menciptakan Tuhan-tuhan se selain daripada Allah. Ha, dan mungkin dia salah tafsir ayat al-Quran. Misalnya yang berlaku kepada Muhib Khawli kan dia sampai difatwakan oleh uh, Jabatan Mufti Negeri Terengganu bahawa ajaran beliau itu adalah ajaran yang yang sesat lagi menyesatkan antaranya adalah kerana dia mengatakan begitu Allah kalau Allah nak Allah berkuasa menciptakan anak Allah jadi dia uh, berpegang dengan ayat al-Quran tapi dia salah tafsir yang mana ayat Allah Taala berfirman law arad Allah ayattakha wa ladallastafa mimma yakhluqu ma yasha. Kalau arad Allah an yattakhida walada kata dia, uh, kalau Allah nak untuk mengambil anak, berarti Allah boleh uh, menciptakan anak. Tidak. Law tidak semestinya bermakna boleh. Law itu ada kalanya nak menunjukkan mustahil. Kalau kanafihi ma'alihatun illallahu lafasadata. Kalaulah ada di langit dan bumi Tuhan-Tuhan yang banyak selain daripada Allah. nescaya binasa langit dan bumi. Tu Allah kata kalau ada Tuhan yang banyak, berarti kalau Allah nak, Allah boleh cipta. Kalau Tuhan lain, tidak. Tuhan lain selain daripada Allah tu mustahil. Anak Allah tu mustahil. Demikianlah Allah berada pada makhluk tu mustahil. Dan mereka juga eh, uh, tak tergamak nak mengatakan Allah itu pada makhluk. But Allah ba'in juga. Dia akan bercakap Allah ba'in an khulkihi. Allah terpisah daripada makhluknya. Tapi dalam masa yang sama atas uh, disguise uh, menyamar kononnya nak ikut Quran akhirnya mengatakan Allah di langit. Akhirnya mengatakan Allah bertempat di atas arasy. Adapun menetapkan istawa ya, itu tak ada masalah. Itu memang kewajipan orang Islam apa yang disebut dalam Quran hadis kita kena tetapkan demikian. Bila Al-Quran sebut Ar-Rahmanu Al-Ashistawa, maka istiwa itu kena, kita kena tetapkan bagi Allah istiwa. Kita tak boleh nafikan istiwa daripada Allah Ta'ala. Tetapi bila membincangkan apa mana istiwa, itu kena kena jalan alisunah sunnah wa jamaah. Sama ada jalan tafwid, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, tidak ada yang tahu makna sebenar daripada ayat mutasyabihat kecuali Allah. Jadi kalau macam tu hanya Allah yang tahu, serah pada Allah lah. Kenapa pula kita lah nak tetapkan makna dia? Sebab Allah yang tahu. Ataupun kita ikut kiraat yang kedua, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fil ilmi dan tidak ada yang tahu makna ayat mutasyabihat kecuali Allah dan orang-orang yang mendalam ilmunya maka kita menerima tafsiran daripada ulama-ulama yang muktabar maka ulama yang muktabar menerima makna daripada istawa yang tidak mencanggahi ayat muhkamat yang tidak membawa kepada Allah itu menyerupai makhluk contohnya ada ayat yang ada makna istawa menguasai Allah menguasai aras tidak ada pertikaian ada makna istawa uh, menjaga Allah yang menjaga arash. Tidak ada pertikaian. Ada juga makna istawa dengan makna menggagahi. Ya memang Allah menggagahi arash. Makna arash itu tak berasa ikut kehendak Allah Ta'ala. Jadi, mana-mana makna yang masih tidak bercanggah dengan akidah, makna-makna yang masih tidak bercanggah dengan ayat-ayat yang muhkaman, itu diterima oleh ar-wa si fil-ilmi. Orang-orang yang mendalam ilmunya. Jangan ikut orang-orang yang jahil. Ini perkara akidah. Ini bukan perkara main-main. Kalau kita tergelincir dalam amalan, paling-paling kita katakan amalan itu batal, ya, tidak sah, tak, tak dapat pahala. Tetapi, kalau tergelincir dalam perkara akidah, itu boleh bawa kepada orang tu menjadi kafir, terkeluar dari Islam. Ha, jadi, cuba lihat. Macam mana cara Nabi SAW dalam berakidah? Tidak macam golongan ini yang sana kemari berslogan, Aina Allah, Aina Allah. Memang Nabi pernah tanya satu kali. Ha, nak... <laughs> ha, ini menarik ni. Allah Maha mendengar, ha, makhluk juga ha, Maha mendengar. Jadi ha, dia nak kata macam ni, ha, Cik Asim Ali ni dia nak kata, kenapa kamu boleh terima mengatakan Allah Maha mendengar tapi Allah mendengar tidak seperti makhluk. Tapi kenapa kamu tak boleh terima Allah bertempat atas aras, tapi bertempat atas aras tu tak samalah macam makhluk. Ha, itu itu yang yang mungkin cuba di argue oleh Cik Asim Ali. Uh, di TikTok ya, uh, di Facebook uh, tidak ada lagi yang yang bawa argument begitu. Tak apa kita cuba jawab ya. Baik, begini ya. Uh, Cik Asim Ali kena faham bila kita kata Allah mendengar, pertama mendengar itu memang sifat yang layak dengan Allah, bukan satu benda yang mustahil. Satu. Yang kedua, dari segi syarak, memang sifat mendengar itu ditetapkan dalam Quran Hadis. Jelas. Eh? Jadi dua, akal memang boleh menerima Allah maha mendengar. Yang kedua, nakal. Iaitu Quran hadis juga menetapkan bahawa Allah itu maha mendengar. Dan kita boleh juga faham dengan mudah bahawa mendengarnya Allah tidak sama dengan mendengarnya makhluk. Boleh kita boleh terima. Tidak ada percanggahan di situ. Ha, pertama, mendengarnya Allah itu adalah sifat yang kodim. Sifat yang tidak ada permulaan. Mendengarnya makhluk ni ada permulaan. Kerana kita sendiri wujud ada permulaan maka pendengaran kita ni pun baru datang dan pendengaran kita ni ber, berhajat kepada alat telinga kalau satu orang lahir tak ada telinga tak adalah sifat pendengaran dia sedangkan Allah Taala mendengar tidak perlu kepada alat kemudian yang ketiga kalau pun ada alat masih lagi pendengaran manusia tu terbatas kita hanya boleh dengar perkara-perkara tertentu saja macam saya sekarang ni saya berada dalam satu bilik saya hanya boleh dengar bunyi-bunyi yang ada dalam bilik atau yang berhampiran dengan bilik ada pun bunyi yang jauh, saya tidak boleh dengar. Atau bunyi yang terlalu perlahan, saya tidak boleh dengar. Maka Allah Ta'ala tidak demikian. Allah Ta'ala mendengar segala-galanya. Setiap yang wujud, Allah Ta'ala dengar. Tertakluk pada sama Allah Ta'ala, pendengaran Allah Ta'ala. Dan pendengaran kita ini boleh binasa, boleh berkurangan, boleh rosak, boleh hilang. Sedangkan pendengaran Allah itu adalah satu sifat yang kekal. Jadi, bezakan ya. Tapi bila kamu kata Allah bertempat kamu menetapkan sesuatu yang mustahil bagi Allah. Kerana bertempat itu pada makhluk. Adanya khalik pada makhluk itu mustahil. Ha, jadi, kena faham yang itu. Mungkin tidak faham kerana masih sama-sama. Kita bawa contoh yang lebih jelas lagi. Ya? Ha. Kenapa kita tak boleh kata, Allah Ta'ala beranak tapi dengan cara yang tak sama dengan makhluk beranak. Ha, mereka, mereka tak kata macam itu ya. Saya percaya Cik Asim pun tak kata macam itu Ada orang-orang yang, yang berfikiran begitu juga Tidak akan kata macam itu Tidak akan kata Allah beranak Tapi if you use the same logic ya, If you use the same logic that Boleh kata Allah itu Berada di atas aras Tapi bukan sama macam makhluk Maka boleh juga kata Allah itu beranak Tapi tak samalah macam makhluk beranak sebab kedua-duanya sebenarnya menetapkan sesuatu yang mustahil kepada Allah. That's the problem. Jadi, bila kamu kata tak sama macam makhluk, maka penafian itu sudah tidak menyelesaikan masalah. Sebagaimana uh, kamu kata Allah beranak tidak sama seperti makhluk beranak, tidak menyelesaikan masalah. Demikian, kamu kata Allah bertempat atas aras, tidak sama seperti makhluk bertempat di sesuatu tempat, tidak menyelesaikan masalah. Kerana kamu telah isbatkan sesuatu yang mustahil. Lain dengan mendengar tadi mendengar tadi bukan saja satu benda yang tidak mustahil, bahkan satu benda yang wajib. Akal yang sihat tidak akan boleh terima Allah tapi tidak ada sifat mendengar. Itu akal. Nakal nah, jelas dalam Quran Hadis menunjukkan bahawa uh, Allah Ta'ala mendengar. Jadi beza. Ha, yang mustahil, dia tak boleh kita nisbah pada Allah Ta'ala. Walaupun pada makhluk tidak mustahil. Beranak pada makhluk yang wanita biasa saja. Orang perempuan biasa je beranak. Jadi, tak boleh kita guna logik macam itu. Eh, orang perempuan elok je pun beranak. Takkan Allah yang mencipta perempuan tak boleh beranak? Ha. Jadi, tak boleh. Kamu nak kias kholik dengan makhluk, tak jadi. Ha, jadi, begitulah uh, berkait dengan soalan Cik Asim tadi. Uh, tentang kita kata Allah mendengar, makhluk mendengar, tak sama. Tapi, kita tak boleh kata Allah beranak makhluk beranak tak sama. Allah beranak tu dah tak betul dah. Ataupun berdasarkan hadis yang sahih, uh, Allah berfirman, Mahrid tu, falam tazurni, aku dah jatuh sakit, uh, kamu tak ziarah aku. Tak boleh kita kata, oh, aku pegang hadis. Aku kata, Allah juga sakit, tapi sakit yang layak dengan Allah. Tidak. Kerana sakit itu ada satu perkara yang mustahil terhadap Allah Ta'ala. Maka tak boleh faham zahir. Dan Alhamdulillah dalam hadis itu, Allah sendiri takwil. Allah sendiri mengalih daripada makna zahir aku sakit iaitu Allah yang sakit kepada makna yang sebenar iaitu uh, marida amdi fulan. Uh, hamba aku si fulan ya eh, yang jatuh sakit. Jadi terima kasih pada Cik Asim yang bertanya. Uh, ada dengan pertanyaan itu kita ada peluang untuk menerangkan eh, kekeliruan yang berlega sekitar isu ini. Jadi, saya sambung ya. Baik. Menetapkan Uh, Allah di langit bermaksud menempatkan Allah di sesuatu tempat sedangkan akidah kita ahli Sunnah Wal Jamaah adalah Allah maujudun bila makanin. Allah wujud betul tetapi tidak dengan tempat. Kerana sepakat orang langit, arah ini adalah makhluk dan kita faham makhluk ini adalah sesuatu yang diciptakan dan kita juga uh, faham bahawa uh, Sebelum diciptakan, makhluk itu tak wujud. Bererti, sebelum Allah ciptakan arash, arash tidak wujud. Sebelum Allah ciptakan langit, langit tidak wujud. Dan orang yang beriman dengan akidah yang sahih, dia tahu bahawa Allah tidak seperti arash. Allah tidak seperti langit. Iaitu satu masa dahulu tak wujud, kemudian baru wujud. Allah berbeza. Allah bersifat dengan sifat kidam ataupun qadim. Apa makna kita mata qadim dalam konteks ini? Bermakna menafikan permulaan, ya. Eh, macam mana saya tak boleh bayangkanlah Allah wujud tapi tak ada permulaan? Ya, tak perlu bayang. Kerana memang kamu tidak boleh bayang Allah Taala. Kerana makhluk tentu ada permulaan dia. <coughs> ah, Allah bukan makhluk. Maka wujudnya Allah tanpa alas itu pasti bagi orang yang beriman pasti dia yakin Allah wujud tanpa ada alas. Allah wujud tanpa ada uh, langit. Maka tidak akan berlaku setelah Allah ciptakan arash, setelah Allah ciptakan langit, lalu berubah sifat Allah daripada wujud tidak bertempat menjadi bertempat. Ha, jadi, uh, kena faham yang itu. Ya. Dan Salina Ali bin Abi Talib, karamallah wajhah berkata, Kana Allahu wala makana, wahwal ana ala ma alaihi kana. Ha, ini uh, disebutkan dalam kitab Al-Farku Bainal Firak oleh Al-Imam Abu Mansur Al-Baghdadi rahmatullah ta'ala kana Allah wala makan Allah wujud tak ada tempat pun Allah wujud hal keadaan tempat pun tak ada wahwal an demikianlah setelah ada tempat sekarang ni ma alaihi kana sama seperti sebelum adanya tempat tidaklah Allah tu berubah bila sudah ada langit Allah jadi bertempat di langit bila dah ada syurga Allah jadi bertempat di syurga tidak Allah tetap uh, uh, dengan sifatnya yang ba'in anil khalqi tidak Allah itu dengan makhluknya Allah itu uh, tidak bertempat pada langit tidak bertempat pada syurga tidak bertempat pada arash dan sebagainya dan riwayat Ayn Allah ini bercanggah dengan usuluddin kerana dalam kaedah agama akidah kita seseorang itu tidak dihukum dia itu masuk Islam hanya dengan dia mengatakan Allah di langit itu bukan kalimah tauhid yang dibawa oleh Nabi SAW. Kalimah tauhid bukan Allah fi sama, ini bid'ah. Ah. Ini bid'ah ah yang sayyi'ah dalalah. Menjadikan satu slogan yang dijaja ke sana kemari Allah bersama Allah bersama. Itu bukan sunnah Nabi. Apa yang yang di di war buar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang didakwah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang didakwah oleh sahabat Nabi, yang didakwah oleh pejuang-pejuang Islam daripada dahulu sehingga sekarang adalah Ha, tengok dia sebagaimana yang disebut dalam hadis yang mutawatir ya, aa, yang yakin ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda Nabi SAW, Umir tu an uqatilan nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullah. Aku diperintahkan untuk memerangi oh, manusia sehingga mereka itu menyaksikan bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah dan bahawa aku adalah Rasulullah. Itu dia punya garis pemisah dia. Ha, iaitu uh, bila dia dah mengucap dua kalimah syahadah. Bukan Uh, garis pemisah itu bahawa dia itu Mengatakan Allah di langit uh, uh, Saudara Mas Bruno mengatakan hadis jariah itu Hadis sahih betul ya Hadisnya sahih Tapi cara sebahagian Islam memahami hadis itu tidak sahih ya? Hadis sahih uh, Cuma ada ulama' melihat daripada sudut itirab, ya? muttarib Mutarib ya? yakni isinya itu bercanggah dengan hadis-hadis sahih yang lain ya? Itu satu masalah ya, Masalah yang kedua adalah dalam memahami itu tidak difahami secara literal dah diterangkan oleh Imam Nawawi rahmallahu taala apa yang sepatutnya difahami daripada hadis tersebut. Jadi jelas ya, hadis yang mutawatir yang yakin menunjukkan bahawa uh, tauhidnya seseorang itu bukan dengan mengatakan uh, Allah itu uh, di langit tidak, tapi dengan mengatakan asyhadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar rasulullah. Okay. Next, insyaAllah, kita akan masuk ke subtopik yang baru di muka surat 118, iaitu berbincang tentang isu yang juga kerap eh, menimbulkan kekeliruan eh, dalam pemikiran sebahagian umat Islam, iaitu isu tawassul. Ya, apa makna tawassul, apa hukum tawassul dan sebagainya dalam uh, kuliah yang akan datang tahun depan. <laughs> Jadi insyaallah ya kuliah kita yang next tahun depan. Ya, panjang umur kita berjumpa lagi. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma syrah sudurana wa ahsin akhlaqana wa azim ujurana wa nawwir qulubana bi nur hidayatika kama nata'udha min syamsika abadan abada Allahumma kulna min dhulil ma'siyati ila izzit ya ahmar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi alamin amin ya rabbal alamin wal afwu minkum moga-moga semua mendapat kefahaman dan juga kebaikan ya, daripada kuliah kita ini Alhamdulillah taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh